Makluman awal sebuah feri yang membawa seramai 79 penumpang dari Pulau Redang menuju ke terminal feri Taman Tamadun Islam di Kuala Terengganu dilaporkan terbakar pada Sabtu lalu. Pengarah Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia Terengganu, Kapten Muhammad Khairul Anwar Abdul Majid berkata, kejadian berlaku di kawasan pesisir pantai Pulau Bidong sekitar jam 2.40 petang. Dilaporkan kesemua mangsa feri berkenaan telah berjaya diselamatkan oleh bot perkasa 1248 dan bot pengawal 16 yang sedang melakukan tugas rondaan di kawasan sekitar dan dipindahkan ke feri Laguna P8 milik Laguna Redang Resort. Punca kebakaran feri tersebut masih dalam siasatan. Orang ramai yang ingin melakukan sebarang aktiviti di laut dinasihatkan untuk sentiasa menitikberatkan aspek keselamatan. Tebal asap tu. Laguna bakor, genset bakor, tahuk aja dah buk ni, pakai tukung dah sini lagi baik orang selamat belaka. Ya lah, mana dah. Okey, sekian laporan daripada Pulau Bidong.